guys, welcome back to my channel. Today my family and I will go to Penang, jalan-jalan, cuti, begitulah. Sebenarnya bawa tu jalan-jalan really stress sebab minggu depan dia nak ambil darah dekat hospital, so nak bagi dia rest lah. So for now, roll to the intro. I'm that bitch, been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll Oh, dah berlabuh dah. Buat muka elok lah. Full house. Full house. So kayo moko Hai. Kan ikat. Guys, sampai Ikea Batu Kawan. So jangan jalan-jalan ke Ikea. Kamu cuba apa? Kamu. Dahi berkilat. Full of people guys. So much. Tak tahu juga pergi Ikea ni untuk apa. Ada cakap nak ambil langsir, tapi kita orang dekat session meja makan. Guys, dah sampai dah dekat tempat langsir. Yang tak masuk.
I'm lazy. Ni satu tepi orang nak tengok. And then ni. What I got behind my back. Malas lah gantung sikit belakang. Aku rasa sikit sini je. I don't know why. Shout out to I made it. Okay. Tulis lah. Kejap. Wait. Stay. I stay your picture. The curtain road. Beli apa tu? Mahal punya. Apa tu? Apa? Pekilat. Kakak tak sabar nak apa? I want beli candle and makan. Nisa tak sabar nak. Saya tak sabar makan. Nak mandi lah. Kita pilih main. I know you're beautiful just the way you are. Do you know about coffee scarf? Punya apa? Kecil-kecil. 4, 6, 8. Menung fikir duit apa? 12, gedung. Di mana ibu lepas ni? Makan apa? Makan nasi lah. Kita kat tu. Baru nak cakap kita kat Penang, kena cakap Penang. Si lapar. Tinin. Makan. Cerita paling sedih hari ni. Tadi akak beli apa tu? Beli hotdog, bukan fishball, chicken ball. Akak beli hotdog 2. Lepas tu Nisa kan pergi dekat ni kan, dekat Nisa kat semua orang lah. Lepas tu Nisa cakap nak 1. Kakak cakap tak boleh, kakak suka. Kakak cakap macam tu. Lepas tu kan lepas tu ayah suruh pergi isi kopi. Kakak patahlah balik dari isi kopi. 2-3 langkah lepas tu kelepek jatuh hotdog kakak. Pasal orang pijak pula. Tu mama tak pijak. Lepas tu ada cleaner tu datang terus bawa penyapu sumbat tangan kakak cakap okey. Rekod dia. Rekod dan orang yang tamat selalu rugi. Begitulah ceritanya. Masam mana? Masam ke? Kiri kanan ada makanan, nampak tak? Nak pergi makan. Kita makan. Ya, kakak dah rasa kenyang. Kenyang ni. Kakak record. Mana orang? Perempuan memang bawa macam ni guys. Apa ibu? Cuba teka. Pantai kedua Kelantan lah. Pandai. Ya Allah, macam tak tanya kau. Plastik yang menyertai.
Welcome to the Penang Bridge. Pakai. Pipa, kita ada pipa. Tak excited. Apa? Pipa tak excited ke? Nak tukar jabatan terminal ni. Terkancing. Lagu tak berani. Cuti pertama selepas PKP. Cepat ikut. Dia tengah koyak kat tempat ke? Which bemol? Semua ku takuti, semua rasa berat di hati, semua rasa sedih, semua rasa putih, semua rasa berat di hatiku. Komta. Bimbang segala anganmu setinggi angkasa. Ku berikan segalanya, kau hancurkan semuanya. Gat Leboh Malikum. Makalum. Tu nama jalan tu. Gat Leboh Makalum. Ilusi dalam mimpiku. Ujung jalan ini semuanya terhenti. Bunuh sisa cinta terakhir dalam hati. Bila menyerah kau genggam sehingga mati.
pening. So next, tak tahu lah, rasa nak pergi pantai ke. So cuba nanti tengok. So kita rasa pakai Tanjung Bunga. After this nak pergi Fringy sebab nak solat dulu. Nak solat dulu. And then kita jumpa lepas solat. Before that, sebenarnya aku nak prank ibu. Aku bring the fake blood pill tu. Ingat aku ada beli kat Shopee tu. Mana fake blood pill tu? Aku nak prank ibu, tapi aku takut aku gelak sebab you know me. Mungkin lepas ni aku akan prank ibu kot. Tapi masalahnya aku tak ada tisu. So how? Lepas ni kita nak pergi Fringy, Batu Fringy, nak mandi. Handbag aku ni dia besar ni je. Okay. Let's see what's in my handbag. Ada ni sanitizer, ada purse, ada ni. Apa ni? Ini lipstick. Okay. Lipstick aku. Yang smoke lipstick tu. And then kad aku, IC, kad bank, semua-semualah. And then ada nail polish. And then aku ada earphone. And ada ni. Handbag aku besar ni je. And then aku ada lip tint. Lepas tu aku ada lip tint lagi. Aku ada control. Lepas tu ada getah rambut. After that ada gula, apple McD. And then ada gelang. And then ada receipt. Tiket kot. Tiket bas yang aku pergi Gerik semalam. And then ada bunch of shilling. Nampak tak? Ada banyak gila. And this is the fake blood pill yang aku nak guna untuk prank ibu just now. Nanti, after this. So aku tak tahu aku nak buat macam mana untuk prank ibu. Apa aku nak buat Baik, aku fikir dululah. Kita jumpa nanti, okay? Jangan lupa like, comment and subscribe. Video prank nantikan part 2.